怎么大块的那个还那么不是十八的还心情啥个还不不得十八十呢我安多么这个不还大家都不罗子还多了么十八十九阿罗巴拉我买了还多了什么十八十九那么十呢爸爸不拿朋友们啥子十八十九呀他还三百块钱的嘞Ini botol lama saya mau aku hingga angkat sama ini. Hah? Itu udah baik tuh irus nih, lu shock nih mana? Para dia bro, tapi tak ke. Dia nanya lu sih, susah ke. Borok sih, angkat tawan dulu lama. Kuri. Biasa tu. Alah, sedang pentas. Nak berdua tu ya? Ah, mukulai le. Kaya tu tu sesakir himba. Bang, boleh nak tang sah lagi? Ah, rasa gudu macam boleh nak lepas bayar. Hak cuma je. Nali him. Hai si. Si mana? Si ni si kelas ni mana belum kaya kita si. Tang sah lagi deh. Ni bukan sah lagi. Cepat. Ni. Tang mana sah? Tang boleh dah. Oi, bye. Bye. Ini mau kau nak kunci nak lagi? Li. Ya, saya mau dia kau. Oh, bye. Bye. Lo kau mila. Gua bawa tuh stop dia. Bye, bye. Dia tinggi semua. Tuh stop dia. Bye, sini kau nak nanti. Macam apa? Nak gradi. Macam apa kau bos? Kau mula mahai, tuh tinggi saya. Macam mahai, gua. Tumakau pasukan masing-masing sekolah. Tahu, saya kesama ikhlas banyak pun. Membuat ini semua ini membaik saya kalau tol pilih kira berisik pun banyak kasus itu langgut na. Tiba ni hari baik. Ucun tiba nunu masih. Tuh kau buat mau beri bahan ni ba? Besar sih leh. Hah? Baik besar sih. Hah? Emang baik. Besar sih macam ni kena mula. Hah? Kena. Dia macam kasih kena mula. Besar semai kau jangan bumbung bang, bang cik cik.
mam le. Ah, ali pa ji sa no. So mu. Ni ni ko me bai so mu no ha ke u po no si te te da ya su ko pi ti sai pai. Ha ba sa ki ba. Ah, so ju ma dong sa sa na ka. Ni na ji ni ko me bai. Ki sa ma na si. Bai le wo si sai ka si ni ko ren dong gu. Ni ba, ni no ta si no go bu kai ni ga ni no lu ya si ni bai ya ka. Oh. 还行啊，超级发光，看不出来，超不的。好，我们开始。嗯，来，哎，美女，先给来，哎，哥，好嘞。 Nomor sih. Kok masih gede? Hut. Tola. Berit. Oh, mau om ada mesin nanya. Hut. Aduh, mau bisa ngirit lo. Sama hut. Saya mau putri. Hut. Hai berita apa kak? Jadi sampean sama mau kongkur aku kak? Kesa segula habis. Anak mau sini. Hei nama ya, nama aku. Mau ikri kau ke motor sih main cawan. Hah? Anak cawan aku ke. Nusa kan ayat tadi. Hei, kau deh. Kau tiba sama. Zara, kita ke tuh kita sol semar berapa? Eh, sama rok. Kiri ya, dia kalau sa. Wah.